Fitnah orang ni, selagi orang tu tidak memaafkan kita, selagi tu tergantung tuan-tuan. Pada beratnya dia punya lebih daripada dosa membunuh, kata Allah. Suka fitnah, suka ghibah, setiap hari cari musuh. Untuk apa ini? Berat teman-teman. Kita berhadapan sama satu orang saja, itu bisa saja menghabiskan semua pahala kita pada hari kiamat. Bagaimana kalau kita menghadapan satu kantor? Hati-hati. Sebarkan kebenaran saja dan jangan sampai membuka pintu salah. Salah ini banyak yang berhadapan sama kita ini. Fitnah akan dipaparkan pada kamu seperti anyaman tikar. Ada yang melintang, ada yang menegak. Hari ini kita mengambil sumber entah dia betul atau tidak. Kita mengambil sumber entah dia tepat atau tidak. Tiba-tiba dapat tahu benda tu cuma rekaan, benda tu cuma dibuat-buat. Lebih jauh kalau benda tu jadi fitnah. Apa hukum fitnah seseorang dan perlukah orang yang fitnah itu minta maaf kepada orang yang berfitnah? Fitnah ni haram lah. Al-fitnah tu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Hukumnya haram, berdosa besar, wajib kena minta maaf semula. Actually, I have it here. This picture that's going around that I said this. Kenapa kerajaan nak beri bantuan kepada golongan B40, M40 sedangkan diorang tak beri contribution to economy Malaysia, Vivi Yusof. I want to say that I never said this. Saya tak pernah terfikir pun nak cakap benda ni. Saya rasa I memang tak sangka lah yang orang ingat dan orang percaya saya boleh cakap benda yang teruk sangat macam tu. Sebenarnya it was said in an FB live, bukan FB live saya tak ada Facebook pun. It was said there. And I was simply a viewer. But of course, bila dah masuk Twitter, dah go out of control, people will just share whatever they want to share and they will just believe it. You know, I think I also self-reflect that I myself, macam kalau dapat WhatsApp messages ke or like tweets ke, I baca, senang kita nak percaya and kita tak fact check. And then kita share kat orang lain. And dah tak pasal-pasal kita dapat dosa because you're just spreading more fitnah about people. That's so unnecessary. Like tiba-tiba dah dosa. I think if there's anything that I preach, I always tell women to stand up for themselves. And as sad as I am, I think this is the moment I stand up for myself. Because I never said this. It was some other people that said it, but I'm framed to have said it. And being shared so much until there's even a UITM petition to get me out. I think that is memang sangat-sangat melampau. Sebab semua orang yang sign petition tu semua tak check facts. I never said this. Tak check facts. I never said this. Tak check facts. I never said this. Saya tak pernah pandang rendah B40. Kalau saya pandang rendah, memang saya taklah beri bantuan. Kalau saya pandang rendah, kalau saya tak sayang, memang saya tak akan start fund tu. Like, saya tak faham macam mana orang boleh ingat saya pandang rendah B40. Because all I did was care for your jobs. I understand my own self-reflection. Maybe my words used was not right. And I will continue to improve on this. And I agree that there's a lot of things that I have to fix with myself. But I don't think I should tolerate lies being spread about me on this national scale. It also doesn't help that celebrities come out on their Instagram, maki-maki hamun while holding a Quran. I just don't understand how people can even respect that. If you want to do good, just do good. You don't have to maki hamun orang. If you want to do good, just do good. You don't have to maki hamun orang. So I want to stick up for myself. I know I'm wrong. I know I can be more sensitive, and I will. I will improve as a human being on that. But I will also be taking legal action on these people that started the rumors, started the lie, started the petition. It's just so mean, so vicious, and so unthinkable how you can do this to someone. I don't think you sanggup tengok anak you go through this, wife you go through this, your best friend go through this. It's a lot for someone to take.
So I think what I want to say is that I apologize once again to netizens and masyarakat B40, but I want to tegaskan yang saya tak pernah pandang rendah siapa-siapa. Kalau saya pandang rendah, memang saya takkan peduli langsung. But I care. I think my actions speak louder than words. I care. And yeah, I hope you can see through that and not just believe everything you read on Twitter. And tak payah nak kutip dosa to retweet lies, cause tak pasal-pasal. Okay, so that's all I want to say. Thank you for listening, and I think I will bounce back, insyaAllah, with more exciting things. Okay, thank you. Bye-bye guys. Pelakon Emiza Aznan menyifatkan tindakan individu yang memuat naik gambarnya bersama selebriti lain adalah fitnah. Emiza berkata pihak itu berjaya membuat semua percaya dengan rancangan jahat yang diwujudkan. Hebat admin dan troopers. Fitnah yang anda rancang berjaya. Anda berjaya buat semua percaya dengan rancangan jahat anda. Dengan fitnah yang sangat jahat ini boleh buat anda seronok, bangga. Teruskan. Bagi yang kata takut sebab saya tutup komen, malas nak layan, saya banyak kerja berfaedah lain. Di status yang sama, Emiza mengatakan dia lebih takutkan jika tiba-tiba dunia kiamat. Nak takut dengan kecaman, saya lagi takut sedang fitnah ini tersebar, manusia sedang leka, tiba-tiba dunia kiamat, katanya. Semoga fitnah yang disebarkan akan dibalas. Dalam pada itu, pelakon Emelda juga lantang memberi pendapatnya demi mempertahankan nasib anak seni. Tidak melatah meskipun dikritik. Beliau dilihat memuat naik status mendedahkan ada individu mengecam artis. Ini kaedah saya ajar netizen yang tak tahu menghormati individu lain. Artis pun manusia. Saya nak luahkan isi hati saya. Kenapa kamu masuk dan cakap sesuka hati? Di mana silapnya? Adalahkah begini, jika kamu boleh hidup dengan makan nasi bersama ikan masin, jangan salahkan yang berusaha nak makan daging. Mana akal kamu semua? Okay, first of all, okay, I nak bagi tahu kenapa you all yang educated ni boleh terpedaya dengan dia punya suntingan-suntingan tu. Kita tak cakap netizen celaka. I refer pada netizen celaka tu is macam ni. Persatuan Seniman Malaysia nak buat live untuk terangkan di mana ahli-ahli dia boleh dapatkan bantuan, boleh dapatkan sumbangan, siapa yang layak, siapa yang tidak layak. Tetapi kami dapat screenshot daripada tim dia. Okay, dia telah rekrut troops dia, dia punya troopers untuk serang seniman punya IG. Dia cakap macam ni, okay guys, malam ni Persatuan Seniman Malaysia akan buat live, so jom kita serang. Jadi yang masuk dekat dalam tu komen, tidak ada yang cantik langsung, semuanya maki hamun. Maki hamun. So itu yang I cakap, I tunggu sampai habis live. Memang celaka netizen ni. Itu adalah troopers dia. Maksud I, netizen yang troopers dia tu, bukan netizen. Akak tak marah pada yang serang tu. Akak tak marah dia orang, tetapi akak marah punca dia, kepala dia. Dia punya modus operandi ialah untuk naikkan followers, because dia ada kerja. Bila followers naik, dia boleh buat IG review, so the income dia akan dapat daripada situ. Orang bayar, okay, untuk buat review. Itu je dia puncanya, kerana dia telah spin benda ni, telah edit, telah buatkan orang jadi buruk sangka, jadi fitnah. Ini fitnah tau, and very sensitive issue. Bila kau melibatkan frontliner, bagi I this is very sensitive issue. Dia jangan buat main tau. Dia nak sentuh isu lain, tak ada lah. And tak ada artis pun, persatuan kami pun tak ada minta dana khas. Itu yang dia spin mula-mula, dana khas. Apa benda, dia memang sangat merepek. Tak tahulah, terpulanglah pada nak percaya tu, percayalah. Tetapi kita orang ni bukannya, bukan macam dia kot, kan? Dengan high-nya, dengan itunya, dengan ininya, dengan mereka-reka cerita sana sini untuk kau follow. Thank you sebab Aina faham. Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya terpanggil lah untuk buat video berkaitan isu yang sedang hangat, di mana selebriti meminta bantuan keuangan daripada pihak kerajaan. Ingin saya tegaskan kat sini, saya tidak pernah meminta bantuan keuangan daripada pihak kerajaan ataupun mana-mana pihak seperti mana yang didakwa dan dihiburkan di dalam sosial media. Itu adalah satu fitnah besar terhadap saya. Jadi, saya tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang yang sewajarnya sekira perkara ini berlarutan. Termasuklah komen-komen, kata-kata kesat di sosial media yang boleh menjatuhkan maruah saya dan juga mencemarkan nama baik saya dan keluarga. Saya yakin apa yang berlaku sebelum ini adalah disebabkan salah faham, dan disebab itulah
memberi kesan kepada saya dan keluarga saya, di mana saya menerima komen-komen negatif, cacian, makian, hinaan kepada saya dan keluarga. Saya maafkan korang semua dan saya tak simpan dalam hati pun, dan saya berharap sangat sesiapa yang terlibat sila tarik balik sebelum saya mengambil tindakan yang sewajarnya kepada semua. Berkaitan hal ini, saya sendiri bercakap dengan selebriti yang terlibat. Sebenarnya hasrat mereka meminta pertimbangan daripada pihak kerajaan untuk memberikan bantuan keuangan kepada penggiat industri seni. Maksud mereka lebih memfokuskan kepada kru-kru di belakang tabir dan juga artis-artis veteran, terutamanya mereka yang telah pun uzur, yang tidak dapat mencari pendapatan lagi. Itu maksud mereka. Tetapi ada pihak yang tidak bertanggungjawab memanipulasi, menyalah-ertikan hasrat mereka, dan mereka pun difitnah secara berleluasa di dalam social media. So saya harap sahabat-sahabat saya, sesiapa saja yang menonton, yang tengok video ni, saya harap hentikan fitnah, dan kalau boleh faham betul-betul perkara sebenar sebelum kita terus jump into conclusion dan kita menaburkan fitnah. Dan saya juga ingin meminta maaf kepada semua sekiranya ada tindakan yang saya lakukan sebelum ini mengguris hati dan perasaan mana-mana pihak. Daripada kita terus mengeruhkan keadaan, adalah lebih baik kita sama-sama mendoakan supaya dugaan dan musibah daripada Allah SWT COVID-19 ini dihapuskan dengan segera, dan kita pun boleh kembali hidup mencari rezeki seperti biasa. Dan kita juga sama-sama fikirkan bagaimana untuk kita ni sama-sama bersatu membantu mereka yang lebih memerlukan. Marilah sama-sama kita jaga kita. Assalamualaikum. Duduk rumah cantik. Okey. Video ni saya buat sebab baru ni kawan-kawan saya Black, Tomo, Aceh pun ada buat juga statement pasal nak minta bantuan khusus daripada kerajaan. Ramailah orang komen dekat Instagram Black, kat Tomo punya Instagram, hentam, hencap. Cakap apa ni arti Malaysia ni? Patutnya di saat ni korang bantu lah. Tolong lah. Korang kan banyak duit. Kan sebelum ni macam-macam tunjuk itu ada, ini ada. InsyaAllah outside tu kita buat. Tak nak kecoh-kecoh je pun. Okay. Macam Black, Tomok ni, diorang ni sebenarnya keluarkan statement tu untuk mewakili artis-artis lama, artis-artis veteran, penggiat-penggiat seni lain, macam director, penulis skrip, makeup artis, budak prop, budak wardrobe, handyman. Sebab bila perintah kawalan pergerakan ni confirm orang takkan ada job. Berapa lama ni? Kita pun tak tahu ni berapa lama kita akan berada di perintah kawalan pergerakan ni. Kan? So ada pula juga orang cakap, apa sumbangan kau pada negara sampaikan kerajaan nak kena keluarkan bantuan khusus untuk artis? Macam mana nak cakap Yang sebelum-sebelum ni artis lah yang menyanyi, artis lah yang buat lawak, artis lah yang buat show untuk hiburkan korang, artis lah yang buat filem, yang buat drama, director lah yang buat filem, drama. Ni budak-budak prop, budak buat skrip ni lah yang menghasilkan drama untuk korang tengok. Di saat korang bosan tak ada apa nak tengok, korang tengok. Kan? Tak tahulah, itu dia enggak sumbangan kan? Sebab artis dan juga barisan belakang production juga marhain, juga netizen, juga rakyat Malaysia, yang dimana di saat ni semua orang rasa benda yang sama. Semua orang akan ada rasa masalah kewangan, masalah itu, masalah ini kan. Jadi mungkinlah kerajaan boleh keluarkan, tak tahulah macam mana kan, atau bantuan khusus ke untuk artis, untuk penggiat seni ni, pada yang mungkin memang tak ada job langsung ni. Kita tak nak cerita artis yang memang yang lain kita nak cerita. Maksudnya yang mungkin ada bisnes ke apa, kita tak nak cerita. Itu tak apa, dia tahu jalan kerja dia macam mana, dia tahu apa dia nak buat. So itu je kan. So jangan kecoh lah.
Kalau ada, alhamdulillah. Kalau tak ada, macam mana? Kan? Tak payahlah kita nak gaduh dekat Instagram. Tak mau. Tapi apa-apa pun saya memang nak ucapkan jutaan terima kasih dan tahniah lah kepada kerajaan Malaysia. Sebab hari ni pun keluar bantuan-bantuan untuk rakyat berapa bilion tu. Terima kasih banyak. Okay, ini sedikit sebanyak akan membantu rakyat Malaysia dalam keadaan kita yang memang sangat tough ni. So terima kasih banyak. InsyaAllah tak mahu ada gaduh. Mungkin saya pun ada silap cakap juga kat sini. Minta maaf banyak-banyak. Yang paling penting sekarang ni kita kena bersatu. Kita kena make it happen. Make it happen tu apa? Maksud kita kena betul-betul jadikan yang perintah kawalan pergerakan ni kita berkesan untuk hapuskan COVID-19. Itu adalah lebih utama. Doa banyak-banyak insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Belum reda kontroversi membabitkan hubungan dengan pemain JDT, Safawi Rashid. Terbaru pelakon Syifa Melvin teruk dikecam netizen apabila dikatakan menghina penduduk setinggan dan projek perumahan rakyat termiskin. Enggan terus mengeruhkan keadaan, Syifa tampil memohon maaf dan menyifatkan berlaku salah faham berdasarkan video yang sengaja ditularkan. Syifa berkata dia tiada niat untuk menghina mana-mana pihak. Dirinya memohon maaf kepada semua pihak yang sudah menonton video yang tular mengenainya. Siapa tahu bila orang dah tengah marah, kita explain macam mana sekali pun orang takkan terima. Tapi kalau bila difikirkan balik, kenapa Syifa gelak dalam video tu? Bukan kita gelak sebabkan kita tertawakan orang miskin, tertawakan orang yang duduk rumah setinggan tepi hati, tak. Tapi sejujurnya niat Syifa, apa yang Syifa maksudkan dalam video tu adalah bila kita memakan material sebegitu, colour satin yang sangat orang kata rich colour yang nampak mewah, material yang sangat cantik. So, kita kat mana pun kita berada, kita akan nampak, kita akan confident, kita akan ada keyakinan diri. Itu maksud Syifa sebenarnya. Maksud Syifa bila duduklah dekat mana pun, dekat reban ayam sekalipun, bukan dia kata korang duduk, korang penghuni situ, tak, korang duduk. Maksudnya korang memang ada dekat situ, dekat tempat tu. Korang, maksud Syifa itulah bila kita pakai benda tu, kita nampak confident, kita nampak mewah. Itu yang saya maksudkan. Takkanlah Syifa nak menghina orang-orang yang tak berkemampuan. Sebab kami pun bukannya kaya, bukannya kaya pun, tak kaya pun. Menurutnya, tak kalah dirinya tergamak nak menghina atau mengutuk orang tidak berkemampuan. Dirinya pun bukan orang kaya. Kalau kaya tak wujud bisnes nak menolong orang. Fitnah orang ni, selagi orang tu tidak memaafkan kita, selagi tu tergantung tuan-tuan pada beratnya dia punya lebih daripada dosa membunuh, kata Allah.